Syaril, orang yang sama yang semalam di Parlimen cakap bahawa kita nak ada reformasi institusi, memisahkan tugas peguam negara, Attorney General, dan juga pendakwa raya, Public Prosecutor. Tetapi orang yang sama tahun lepas di pentas politik, tetapi orang yang sama, manusia yang sama, individu yang sama, cakap bahawa peguam negara mestilah orang Perdana Menteri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Selamat kembali ke podcast Keluar Sekejap episod ke-51 bersama dengan saya KJ. Dan saya Syaril Hamdan. Saya berada di studio Keluar Sekejap. Syaril berada di? Saya berada di Andalusia, di Marbella sekali lagi KJ. Di Spanyol ya. Jadi kalau ada sedikit delay disebabkan bila saya cakap lepas tu Syaril nak cakap ada sedikit delay, kita minta maaf kepada penonton dan juga pendengar setia Keluar Sekejap. Apapun kita ucapkan terima kasih kepada penonton dan juga pendengar setia podcast Keluar Sekejap sebab banyak komen yang kita terima untuk episod yang lepas Syaril yang kita rasa agak berat sebab membawa kepada isu yang berat, membawa kepada satu boleh kata syarahan sejarah yang agak serius, tetapi saya dapati sekarang ni lebih daripada 200,000 yang telah menonton di YouTube sahaja dan komen pun banyak yang bagus-bagus belaka. Ya KJ, saya mengimbau juga pengalaman kita ataupun ialah kita mendengar selama lebih sejam syarahan macam KJ katakan daripada orang yang expert mahir. Membuatkan saya terfikir kita bercakap tentang the political constructedness pembentukan politik iaitu Malaysia itu sendiri. Dan benar semua negara adalah satu bentuk political construct, that is the nature of a country, a nation state. Tapi mungkin apa yang cuba disentuh oleh kedua-dua saya dan KJ ialah bagaimana di Malaysia nampak belum ada kebersamaan tradisi dan sejarah yang menjadi paksi kepada identiti nasional kita KJ. The fact that ramai orang minat dengan episod tu bagus tapi menunjukkan they learn a lot and we learn a lot. Sedangkan mungkin KJ kalau kita nak lebih kritikal kepada diri sendiri dan kepada negara kita sendiri, sepatutnya benda asas macam tu bukan benda yang kita belajar melalui podcast lah. Patutnya benda tu kita dah tahu dan bukan benda yang kita discover later. Maybe that's something yang berkenaan dengan identiti kenegaraan kita, bagaimana membina satu imajinasi kolektif kalau kita tidak mahir tentang sejarah sendiri. Ya, cuma ada satu komen yang saya nak share bersama dengan pendengar dan penonton Keluar Sekejap. Ini komen yang dihantar kepada saya oleh sahabat saya, saudara Idris Jala, pernah menjadi Menteri satu ketika dahulu, Datuk Seri Idris Jala, dan dia memang sukalah episod yang kita telah adakan bersama dengan Tan Sri Wan Junaidi. Cuma dia tambah bahawa dia minta supaya diklarifikan, supaya jelas, left in no uncertain terms, berkenaan dengan 18/20 points ni. Sebab ramai yang misinterpret, kata perjanjian Malaysia ni ada kaitan dengan 18 and 20 points, tuntutan-tuntutan khusus yang diminta pada waktu itu. Tetapi apa yang kita dapati, tetapi mungkin tak berapa categorical dan jelas dalam episod yang lepas, adalah itu adalah input ke dalam laporan IGC dan tidak semestinya ikut 18 ataupun 20 poin itu untuk tunaikan perjanjian Malaysia. That's the point that I think Idris wanted to make. Sebab ada benda-benda dalam 18 to 20 points tu atau 18/20 points tu yang tak boleh diterima dalam perlembagaan baru Persekutuan Malaysia. Sebagai contoh ya, dalam 18/20 poin tu untuk Sabah dan Sarawak ada satu peruntukan yang mengatakan bahawa Islam sebagai agama rasmi di Semenanjung tetapi tidak di Sabah dan Sarawak. So that's incompatible lah dengan kita punya perlembagaan persekutuan. So I thought I just share that point. Thank you Idris for reminding us lah. Yeah. Any other feedback, Syaril, on the last episode? No, I think a lot of people enjoyed it and they were surprised that they enjoyed it. Yeah, which is good. Dan saya harap dari masa ke semasa kita akan dapat highlight ataupun membawa perbincangan sejarah kepada rakyat Malaysia dan pendengar penonton
keluar sekejap, sebab saya rasa macam saya kata tadi lah, pembinaan cerita naratif sejarah ni sangat penting, dan mungkin silibus sejarah yang sedia ada does not do justice to the nuances of penubuhan negara kita dan pembentukan Persekutuan Tanah Melayu dan selepas itu Persekutuan Malaysia. Just as I don't know Syaril, kalau Syaril tahu ini ataupun tidak, podcast yang inspire keluar sekejap, The Rest is Politics, dia ada sister podcast called The Rest is History and Empire yang menceritakan soal sejarah di UK, dan mereka menceritakan sejarah dunia sebenarnya. Empire is a fantastic podcast about the history of empires, full stop. So mungkin ada yang minat untuk menjadikan sister podcast, mungkin keluar sejarah ataupun kini sejarah, boleh diadakan sebagai sister podcast kepada keluar sekejap selepas ini. Okay, Syaril, nak bincang apa hari ni? Beberapa perkara. Salah satu yang mula saya fikir untuk kita bincang tentang RMK12 juga. Kajian separuh penggal RMK12 kita telah bincang sewaktu episod yang lampau sebelum dengan Tan Sri Wan Junaidi. Cuma saya tertarik bukan hanya tentang perbahasan yang sedang berlangsung ataupun akan tamat berlangsung di Parlimen pada hari yang kita rekod ni pun, tetapi juga berkenaan dengan satu komen daripada seorang pakar ekonomi lah. Kat Malaysia ni banyak pakar KJ. Dia pakar ekonomi Twitter, pakar ekonomi TikTok, pakar ekonomi Facebook. Tapi ada juga kadang-kadang on paper actual pakar ekonomi lah yang ada PhD. Bukan lirik ke? Pakar IT, pakar ekonomi. Ada kan? Sebab itulah semua nak jadi pakar ekonomi sebab dah ada dalam lirik tu. Lagu apa? Jalur Gemilang? Sure. Okay, alright. Anyway. Tetapi dalam kes ini yang menjadi pakar ni adalah seorang warga negara Itali, saya tak silap saya, Carmelo Ferlito, yang memberi satu komen yang agak panas, iaitu mengatakan bahawa RMK ni, rancangan Malaysia ni dah tak berapa relevan. Kerana dia seakan menjadikan Malaysia ni macam negara Soviet lah. Negara Soviet, sebab seperti mana kita tahu KJ, rancangan 5 tahun ini antara asasnya adalah daripada Soviet Union. Apabila setiap 5 tahun dirancangkan satu perbelanjaan kerajaan central planning yang memang sinonim dengan negara Soviet ataupun ideologi sosialis dan komunis lah kan. So Carmelo Ferlito ni seorang ekonomis yang juga menjadi komentar antara pengkomen lah yang ada aktif di Malaysia ni berkenaan isu-isu semasa. Dia reject lah, dia kata RMK ni dah tak relevan dah. I just wanted to say this KJ because I think kita boleh bincang sama ada rancangan 5 tahun ni relevan atau tidak. Tapi point dia adalah just because you have a PhD in economics does not make you an authority or expert on everything. Dan Syaril, boleh tak kita berhenti platform pemikir-pemikir libertarian? Sebab mungkin Syaril tak sedar, tapi Carmelo Ferlito ni adalah sebenarnya pemikir libertarian, dan daripada spektrum ideologi ekonomi yang saya paling tak gemar sekali adalah libertarian. Mungkin Syaril boleh explain sikit kepada pendengar kita apa binatang libertarian ni. Ya, saya sependapat dengan KJ. Memang daripada dulu KJ pun tahu saya tak minat sangat-sangat lah ideologi libertarian sama macam KJ. So Carmelo Ferlito ni macam KJ kata, dia datang daripada ideologi politik Austrian. Salah satu daripada cabang ekonomi sayap kanan, very pro-market, pro-free market, anti-government intervention, tak suka langsung campur tangan dan perancangan pusat oleh kerajaan. KJ, saya rasa nak kata kita berhentikan langsung semua komen-komen daripada ideologi libertarian ni mungkin tak sesuai, tetapi saya fikir pendengar-pendengar kena faham dan media-media yang melaporkan pun kena laporkan bahawa apabila ada komen daripada pakar-pakar ekonomi ni, dia ada bias ekonomi dia ada bias ideologi dia, dan bias ini real, bias ini bukan yang kita buat-buat. Jadi apabila komen-komen seperti ini yang tak suka sebarang campur tangan kerajaan ataupun perancangan kerajaan diletakkan seolah-olah itu adalah satu pandangan yang objektif
Saya rasa itu masalahnya KJ. So I think the ideology has to be transparent. KJ dengan saya tahu sebab kita baca background Carmelo Felito ni, kita tengok dia punya buku, kita tengok dia punya penulisan, memang dia tak suka. In fact, everything yang ada kena-mengena dengan planning pun dia akan kata Soviet. Ni bukan kali pertama dia samakan Malaysia dengan Soviet. Dia ni kalau kerajaan ada je dia akan cakap komunis, akan cakap Soviet. Dia ni lebih kurang macam Republican, right wing Republican di Amerika Syarikat. Bila Obama buat Obamacare, dia kata ini komunism, socialism. Betul kan? Betul, dan saya ingat in fact KJ waktu KJ dan juga kerajaan dulu buat kewajipan untuk pelancong ataupun pelawat masuk ke Malaysia kena ada ujian RTK, kena register MySejahtera. Dia keluarkan satu komen, dia kata tak payah sebab itu adalah campur tangan daripada kerajaan. So even benda kesihatan pun dia tak sukalah kalau ada sebarang campur tangan. Jadi point saya ialah just because you have a PhD doesn't make you an authority on everything. Dan pendengar dan juga pembaca berita kena tahu background, latar belakang seseorang pakar itu ataupun pemikir itu, ideologi apa yang dia pakai dan kanta apa yang dia pakai, supaya kita boleh tafsir dengan sebaiknya. Dan untuk mempertahankanlah sedikit sistem perancangan 5 tahun ni, ya, walaupun dia kalau kepada pembaca yang tak tahu nak bezakan, perancangan 5 tahun ni memang sound Soviet lah, sebab kalau dulu-dulu kita selalu dengar rejim-rejim Soviet yang ada 5-year plan dan sebagainya. Tetapi 5-year plan ataupun rancangan 5 tahun, rancangan Malaysia ke 11, 12, 13 dan sebagainya, ia bukanlah rigid sangat. Kita ada kajian separuh penggal, kita ada belanjawan setiap tahun, dan secara purata dia, projek pembangunan kerajaan akan mengambil masa 3 hingga 4 tahun untuk pembinaan, depends on the project. So dia memang ada dia punya gestation period. So itu adalah guide, itu adalah panduan kepada EPU, Unit Perancangan Ekonomi, dan juga line ministry, kementerian-kementerian, untuk susun dia punya perancangan untuk 5 tahun akan datang. Tetapi boleh saja diubah, boleh ada notice of change dari segi tajuk supaya bajet itu dipindahkan kepada projek lain kalau ada keperluan, boleh ada perubahan daripada belanjawan tahunan dan sebagainya. Tetapi saya jadi Menteri Kesihatan dulu, saya nak tahu dalam rancangan Malaysia yang akan datang 5 tahun, berapa banyak hospital akan dibina, berapa banyak klinik akan dibina, dan kita bagi need statement kepada EPU, kepada pembendaharaan, bahawa kawasan ini, daerah ni tak cukup hospital, tak ada hospital, tak ada specialist hospital, tak ada klinik kesihatan. Jadi untuk 5 tahun akan datang ni kita perlukan peruntukan tersebut untuk membangunkan projek-projek yang sedemikian. That's what it's used for. Bukanlah command plan ekonomi macam Soviet Union, tak ada langsung pasaran bebas. Ini yang perlu diperjelaskan. Dan Carmelo ni dia terlalu taksub dengan dia punya libertarian views. Dia tak bagi jawapan yang penuh lah. Okay, what else? Apa lagi? KJ suka makan kat luar, KJ? This is not euphemism. It's an actual question. Saya 50-50. Kadang-kadang 50-50. Saya masak. Saya masak. Ya, saya masak. Dan kadang-kadang saya... Maggi 2 minit. Maggi 2 minit ke? Maggi cup ke? No. Saya punya repertoire macam-macam. Saya western boleh. Of course, masakan Melayu from scratch. I'm a accomplished cook. Are you now? Unlike you. Well, I'll do a dish one day. Tapi tujuan kita tanya sama ada. You makan protein shake, lepas tu you makan telur, lepas tu you makan salmon, nasi you tolak ke tepi. I tahulah you protein man. Yeah, I'm a protein man. Yeah. Protein man yang saya tapi saya masak sendiri kat KJ. Protein ni yang paling bersih lah kalau you masak sendiri. Jadi ada jugalah, mungkin tidaklah saya nak, dan saya belum letak dalam YouTube lagi, but I think I can try do that one day. Masakan protein oleh Syarif Hamdan. Tapi point yang kita tanya tentang sama ada kita suka makan luar atau tidak, kerana I guess our friend Rafizi dikritik lah di media sosial kerana mengatakan bahawa rakyat Malaysia, headline dia lah, the headline, rakyat Malaysia ketagih makan kat luar yang memberikan kesan kepada kos sara hidup. KJ saya tak pasti apa yang KJ nak komen tentang perkara ini. Saya tengok klip yang penuh
daripada Malaysia kini. Sebab I don't want to do what other people do sometimes. Kita hanya baca headline. Saya tengok video klip wawancara Malaysia kini, tak silap saya, bersama dengan Rafizi, selama 6 minit video itu. Dan benar beliau ada kata there's an addiction. Interview tu dalam bahasa Inggeris. Saya tengok the whole view. Saya fikir dia bergantung kepada kanta apa yang kita nak pakai. Sama ada kita nak judge ni adalah Rafizi the politician ataupun Rafizi the analyst. Kalau Rafizi the analyst, Rafizi cuba nak katakan bahawa dalam kos sara hidup ni, dalam memerangi isu ni, dia pelbagai dimensi. Dia bukan hanya soal harga barang, tetapi soal gaji, soal jenis pekerjaan, soal behavioral economics, cara kita hidup dan sebagainya. Masa kita spend di luar rumah, tak cukup masa untuk masak. Itu semua adalah diagnosis kepada masalah struktur ekonomi yang mungkin Rafizi sebagai Menteri Ekonomi nak sampaikan, KJ. Tapi kalau kita tengokkan Rafizi the politician, dan sudah tentu ia mengundang cemohan kerana sebab struktur politik kita itu sendiri tak suka kepada analisa oleh menteri. Menteri boleh, orang lain boleh analyse, tapi menteri dan ahli politik jangan analyse kalau ikut struktur politik kita ni lah. Struktur politik kita ni adalah based on righteous indignation, kemarahan yang suci. Maknanya sama ada di Twitter, di FB, di mana-mana, menteri jangan ajar rakyat, menteri jangan analisa masalah, menteri kena terima tomahan apabila rakyat tengah susah, menteri kena ambil tanggungjawab pada kesusahan dan pandai-pandailah menteri ambil kredit kalau ada benda yang baik. Sama ada menteri tu ada tanggungjawab atau ada kena mengena dengan isu tu, it doesn't matter. That's the structure of Malaysian politics. So Rafizi the analyst tu mungkin betul, cuma Rafizi the politician tu jadi salah lah sebab dia melanggar peraturan yang tak disebut dan tak tertulis dan dia mengundang righteous indignation, kemarahan yang suci itu. Pandangan KJ, was it fair to make the analysis, and do you agree that as a politician in Malaysian politics susah untuk buat perkara tu tanpa dicemuh? Saya rasa kalau tak ada solution, jangan kita dedahkan thinking proses kita. Sebab rakyat nak tengok ada plan mitigasi ataupun plan tindakan. Dia tak nak tengok yang kita tengah analyse, kita tengah our thinking process semua tu. Saya tahu benda ni Syara sebab saya jadi Menteri Kesihatan waktu COVID. Jadi saya tak nak sangat analyse sebelum kita umumkan sesuatu, tindakan sesuatu, sama ada nak pertamatkan PKP ke, nak perkenalkan strategi lain untuk menangani penularan wabak COVID-19 ke. The public, they don't want to know your thinking process, they want to know your decision. After you make your decision, selepas you buat keputusan untuk bertindak, you boleh explain kenapa. Tapi dia sebelum tu dia tak nak tahu. You tengah analyse macam mana, what are the issues semua tu, sebab benda tu boleh jadikan sebagai macam you katalah headline. Dan dalam hal ini walaupun saya simpati kepada Rafizi sebagai seorang sahabat, tetapi I mean it's fair in this political climate. Sebab berapa banyak kali dulu Syaril yang saya juga kena yang mana orang baca headline tapi tak baca the thinking process. Dan ialah masa tu tak ada pentaksub pentaksub ni all this label lah, wala non wala un semua ni, tak ada siapa yang backing. So hari ni at least ada lah yang backing, kata jangan baca headline saja, baca story. We never receive that kind of that sort of latitude, you know. So bagi saya seperti mana yang Syaril kata, betul sekarang ni righteous indignation, what was your translation, apa yang suci? Kemarahan yang suci. Saya rasa DBP kena bagi royalty sebab kita di Keluar Sekejap ni banyak pencipta kepada jargon baru Melayu. Kemarahan bersuci, putaran ganas kesederhanaan, vicious cycle of mediocrity, macam-macam lah yang kita cetuskan di sini. Jadi jangan malas, selalu keep up dengan istilah-istilah yang terbaru dan terkini di Keluar Sekejap. Dan kita akan membantu DBP untuk memartabatkan bahasa Melayu. Anyway, coming back to the point, bagi saya lah, I think you should analyse less and do more. Of course, people are going to say, kenalah analyse, kenalah tunjuk apa sebab dia dan masalah-masalah structural yang menyebabkan orang keluar makan dan sebagainya. Tetapi benda ni emotif. Orang tengah susah.
harga barang tengah naik. Nanti kita akan cakap soal beras dan sebagainya. So tak perlu kita menjolok sarang tebuan lah. Sarang tebuan ni nak cerita pasal orang makan semua ni. Ini very personal issue sekarang ni. So walaupun saya tahu kenapa dia nak cakap soal suppress wages, tak cukup masa nak masak dan sebagainya sebab overwork, whatever it is lah. Tak cukup work-life balance, but at the end of the day, dalam keadaan hari ni, dia akan jadi polemik yang unnecessary, yang sepatutnya tidak diadakan. Okay, let's take a break, KJ, and see for other topics after this. Okay, alright. Selamat kembali ke episod ke-51 Keluar Sekejap. Syaril, kita sedang rakam episod ini pada jam 5.35 petang pada 19 hari bulan September, hari Selasa. Saya terpaksa cakap dengan jelas sebab sekarang ini waktu kita rakam ni sedang berlangsung penggulungan Menteri Kewangan merangkap Perdana Menteri bagi perbahasan usul kajian separuh penggal rancangan Malaysia ke berapa sekarang ni rancangan Malaysia? 12. Ke-12 ya. Jadi kalau ada isu yang berbangkit sewaktu penggulungan, sebab saya cek tadi waktu break, sedang berlaku pertikaman lidah di dalam Dewan Rakyat, jerit-jerit dan sebagainya. Kita mungkin tak sempat cover dalam episod Keluar Sekejap kali inilah ya. Mungkin kita akan review untuk episod yang akan datang, sebab mungkin akan ada kenapa KS tak bincang soal jerit-jeritan yang berlaku dalam Dewan Rakyat. Saya buka tadi pun memang buruk gila lah. Kita ketepikan dulu apa yang sedang berlaku di Parlimen, jerit daripada kerajaan, jerit daripada pembangkang. Okay, never mind. Kita nak cakap soal beras. Ya, kita hari tu dah bincang pasal beras, dan semalam Datuk Seri Abang Mat Sabu telah pun menjawab di Parlimen berkenaan dengan beras ya. Beras isu dia sekarang, beras ni adalah beras tempatan tak cukup. Senang katalah, kita mudahkan cerita ni untuk pendengar kita, beras tempatan tak cukup. Beras import naik harga. Beras import naik harga disebabkan faktor-faktor yang kita bincang dah pada 2-3 episod yang lepas. Perubahan iklim, keadaan cuaca di Vietnam, di Thailand, sekatan import di India, dan yang menyebabkan beras daripada luar negara ni naik harga. Bila beras daripada luar negara ni naik harga, ramai yang mula alih membeli beras tempatan. Beras tempatan ni ada harga kawalan RM26 sekampit ataupun RM26 untuk 10 kilogram. Dan ada laporan yang mengatakan bahawa di beberapa pasaraya tidak ada beras tempatan. Ada ya. Ada pasaraya yang penuh dengan beras tempatan ya. Cuma Abang Mat pun telah mengakui bahawa berlaku panic buying. Panic buying bila beras import ni melambung naik harga dia, maka manusia biasalah. Manusia ni dia rational creature. Dia nampak harga dah naik terlalu tinggi, dia pun tak tahu akan ada lagi beras tempatan ke tidak, maka dia boronglah beras tempatan tersebut. Termasuklah pengusaha-pengusaha kedai, restoran dan sebagainya. Jadi walaupun ada sekatan kepada jumlah pembelian dan sebagainya, memang berlaku bahawa akan ada panic buying, dan ini menyebabkan di setengah tempat memang ada kekurangan beras tempatan. Tetapi Abang Mat telah mengatakan bahawa kementerian beliau, Kementerian Pertanian dan apa nama kementerian baru ni? Kementerian Pertanian dan Keterjaminan Makanan kalau tak silap saya, telah pun bertindak dan telah pun mengarah agensi-agensi di bawah kementerian tersebut untuk menghantar beras tempatan ini supaya bekalan dia cukup. Dan juga dimaklumkan bahawa di jelapang-jelapang padi kita, terutama di Mada, dia akan naikkan output dia dalam tempoh masa beberapa minggu ataupun sebulan dua ni, akan ada banyak lagi bekalan beras tempatan ya. So benda ni ya, walaupun kita akui bahawa Abang Mat pun dah jawab bahawa akan ada tindakan, tetapi isu dia Syaril adalah sekali lagi mungkin righteous indignation, tak ada beras, tambah pula Datuk Amir Ali Maidin ya, pengarah urusan Maidin juga kata bahawa harga barangan peringkat
pengguna meningkat 5 hingga 10%. Ini bukan saja beras lah, ini juga harga-harga benda lain. Saya pun baca harga bawang merah, bawang putih, cili kering yang naik antara 30-40% menyebabkan pengguna, peniaga, terutama peniaga makanan kian terhimpit. Jadi apa komen penasihat ekonomi ayam 20 sen dalam hal ini? Komen saya ialah nak tengok harga ayam naik ke tak naik. Sebab kalau naik dan boleh settle saya hal 20 sen ni. Tapi on a serious point, KJ, saya bangkitkan perkara ni beberapa episod yang lepas. On a political level, saya pun agak pelik kenapa isu keterjaminan makanan, food security ni tidak menjadi agenda besar yang dibuat sebelum hal ini berlaku. Bila hal dah berlaku, barulah kita nak cakap tentang food security sebagai agenda besar pentadbiran PMX. Dia akan jadi dia tak ada point yang boleh di-score di situ. Kerana orang akan kata bila dah ada masalah barulah kita sibuk bercakap tentang food security. Saya sebenarnya saya ingat dia akan buat food security ni sebagai salah satu agenda ekonomi yang besar selain daripada energy transition, selain daripada industrialization, tetapi nampak they miss a trick dalam hal ini, KJ. Jadi kita dah lalui perkara ni berkali-kali, bukan hanya pada zaman tahun lepas, tapi in all our years in politics, KJ lebih lama daripada saya. Setiap tahun, setiap 2 tahun akan ada beberapa bulan di mana perkara ni menjadi masalah. Harga barang naik dan dia akan dijadikan isu politik berbulan-bulan, berfasa-fasa. Jadi kalau perkara ni tidak dibendung dan secara politiknya tidak dapat diuruskan dengan baik, ia akan jadi sama seperti mana zaman Datuk Najib, zaman Datuk Najib isu kangkung. Bukan kangkung yang dikatakan murah, yang lain semua naik. Isu zaman Mak Yas Sabri, isu ayam. Sekarang ni tak tahulah isu apa lagi yang akan menjadi simbol, tetapi it is always about kos sara hidup dan harga barang naik. Dan kalau tidak diuruskan dengan elok, dia akan jadi kesan politiknya sama seperti sebelum-sebelumnya. Penyelesaian KJ kita dah tahulah, tanpa kita pun nak buat isu analisis kan. Semua orang dah baca pelbagai analisa yang menekankan kebergantungan kita kepada import makanan dan sebagainya. Tapi ini isu lama KJ nak selesai. Dan kalau kerajaan tak dapat menangkap minda dan imajinasi rakyat bahawa pentadbiran sekarang adalah pentadbiran terbaik untuk finally selesaikan masalah ini, then it'll be same. Satu lagi perkara di Parlimen, Syaril, yang berlaku semalam itu 18 bulan September, adalah jawapan penggulungan daripada Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Menteri Undang-Undang dan Reformasi Institusi, Datuk Seri Azalina Osman Said, yang telah pun menjadi satu serangan terhadap PN masa dia nak jawab isu DNA ni. Dia alih dan cakap, DNA ni tak apa, PM akan jawab hari ni, PM sedang jawab. Dan dia kata dia nak cakap pasal reformasi institusi, dan dia cakaplah perancangan kerajaan yang sedia ada, kerajaan perpaduan ni, untuk memisahkan tugasan ataupun untuk dijadikan peguam negara lain daripada public prosecutor ataupun director of public prosecution yang berlaku di United Kingdom, supaya tidak memusatkan kuasa kepada satu orang. Kita dah cakap benda ni, Syaril, dan saya cakap bahawa it's not good enough untuk memisahkan dua jawatan tersebut. Dia kena bebas, ya. Dan dia kena bebas sebab kalau ada dua orang pun, sekarang ini seorang yang pegang jawatan sebagai peguam negara merangkap ketua pendakwa raya, ya. Sekarang ni nak pisahkan supaya peguam negara adalah penasihat undang-undang utama kepada kerajaan dan pengarah pendakwa raya ataupun ketua pendakwa raya handle all the prosecution. Jadi ada dua orang yang berbeza. Tapi masalahnya, Syaril, kalau dia tak bebas, sama juga. Dan saya bangkitkan benda ni sebab saya nak pendengar keluar sekejap, dengar semula apa yang disebut oleh Datuk Azalina Osman Said tahun lepas di Dewan Merdeka WTC. Siapa jadi Perdana Menteri, dia mesti jadikan peguam negara orang dia. Sebab kuasa dia besar, kata orang Johor. Sebesar-besarnya.
Itu sebab kalau kita tengok sejarah mana-mana negara demokrasi, peguam negara akan ditukar mengikut suara kepimpinan negara tersebut. Takkan nak tukar peguam pun tak boleh. Syaril, orang yang sama yang semalam di Parlimen cakap bahawa kita nak ada reformasi institusi, memisahkan tugas peguam negara, Attorney General dan juga pendakwa raya, Public Prosecutor. Tetapi orang yang sama tahun lepas di pentas politik, tetapi orang yang sama, manusia yang sama, individu yang sama, cakap bahawa peguam negara mestilah orang Perdana Menteri. So, apa benda reformasi institusi bila dipisahkan tugas, tetapi sebenarnya dia punya niat masih lagi nak kontrol peguam negara tu. Apa pandangan Syaril? Pandangan saya ini standard silap mata politik yang cuba dimainkan lah. Kerana ia cuba mengalihkan perhatian kepada soal kebebasan seorang pendakwa raya dan juga peguam negara itu, mengalihkan perhatian kepada soal kebebasan itu daripada campur tangan kepada satu isu yang lain tentang bagi saya lebih bukan administratif tetapi tidak mengubah hakikat sama yang macam KJ katakan. Dan dalam soal Datuk Seri Azalina ni, saya ada dalam dewan yang sama sewaktu ucapan itu dibuat. Saya tahu sebab saya dengar suara saudara Syaril sorak menyokong Datuk Azalina waktu dia berucap tu. Itu satu kepalsuan yang teramat sangat KJ. Yang perlu saya fitnah yang tegaskan. durjana. Ya, fitnah yang durjana. Kerana saya memang ingat saat itu apabila ucapan itu dibuat dan Dewan Merdeka bersorak, itu antara saat saya rasa paling tak selesa lah dalam keadaan. Dan memang tahun-tahun saya berada dalam kepimpinan UMNO tu banyak perkara yang saya tak berapa selesa, tapi yang itu antara yang paling saya tak selesa lah, because memang nampak sangat bukan hanya mengaibkan Perdana Menteri daripada parti sendiri, which was what happened, mengaibkan Datuk Seri Ismail Sabri dengan menyerang beliau begitu rupa, tetapi lebih penting daripada itu ialah saya melihat seorang yang watak yang dikatakan antara reformis dalam UMNO, yang sebelum itu saya ingat reformis dalam UMNO KJ kenal Datuk Seri Azalina lebih lama daripada saya mungkin masih lagi wide eyed at that time. Saya ingat mungkin dia antara reformis lah yang boleh kita contohi. Bila saya dengar dia cakap macam tu, dan saya realise, wow, this is what politics is for some people. Dia boleh tunggang label reformis itu sampai ke hari ni. Label reformis tu dia masih ambil, dan puak-puak dalam Twitter masih menganggap dia antara ikon reformis. Tapi I've seen not just in that Dewan KJ, tapi I've seen in meetings apa yang diperkatakan yang saya tak boleh ulang kat sini langsung tidak reformis. Dan memang saya rasa itu antara kepalsuan juga, bukan hanya ejekan dan sindiran KJ, tetapi yang lebih penting adalah kepalsuan label reformis itu yang kadang-kadang dicampakkan terhadap saya dan KJ sebenarnya lebih sesuai kepada orang lain seperti mana orang yang kita bincangkan di sini. Ya, saya tak tahu macam mana dengan straight face malam dia boleh cakap bahawa ini adalah reformasi institusi yang tak dibawa oleh PN, we walk the talk, tapi orang yang sama dengan straight face malam cakap masih lagi ada video yang kata peguam negara mestilah orang dia, mestilah orang PM, takkan tak boleh nak tukar peguam negara. So bagi saya, yalah, I think Syaril dah sebut tentang apa yang saya nak cakap tu. Tetapi saya rasa benda ni kita kena betul-betul jelaskan bahawa it was not so long ago yang benda ni dicakap. Lepas tu semalam dengan straight face boleh kata. Tapi saya tak tahulah Syaril, sebab semalam saya tengok PN ni pun kadang-kadang lemah juga. Kenapa tak bangkitkan, kenapa tak merujuk kepada ucapan yang Azalina buat masa PWTC? Oh, you cakap pasal reformasi institusi, tapi you sendiri di depan crowd UMNO di PWTC, satu perhimpunan khas membela dan mempertahankan nasib bosku pada waktu itu, kata bahawa peguam negara mestilah orang Perdana Menteri, tukar saja peguam negara. Tapi KJ, memang kelemahan Perikatan Nasional ni satu tema yang kita akan akan kembali bertanya. Saya tengok dia punya prestasi di Parlimen, dia dah okey dah, dia dah they open, dah buka gelanggang dah, nak masuk silat ni, buka gelanggang. Lepas tu kena sikit daripada PHBN, dah tergolek dah. Tak boleh lah, you kena fight.
Maknanya you But kena ada beberapa point. I'll tell you who KJ boleh menjadi contoh kepada Perikatan Nasional. Bukan keluar sekejap, tapi Syed Saddiq. Orang yang mungkin tiap-tiap episod kita dah sentuh dah. Because nampak macam dia boleh menjadi contoh kepada PN. Bagaimana menjadi pembangkang yang berkualiti, bagaimana menggunakan menggunakan bahan. Wait. Ni Saddiq kemudian. Belum selesai lagi isu ni. Saddiq kita bincang kemudian. Sebab bila you tak boleh bila dah buka gelanggang, lepas tu you tak boleh nak tikam, Mak Hassan selalu kata kalau tikam biar tembus kan. So bila dah silap pulut. Jangan main silap pulut. Silap pulut. So you kena hentam lah macam tu. So bagi saya PN kalau dia dah buat research, dia boleh saja rujuk kepada ucapan Azalina dan menjadikan itu sebagai bukti bahawa dia tidak ikhlas untuk membawa reformasi sebagai contoh ya. Hari ni macam-macam lah, ada cadangan daripada PN hari ni nak bina MRT sampai ke Pulau Langkawi lah, apa benda-benda yang tak masuk akal lah, dan ini akan menjadi headline. Ini yang akan menjadi headline. Apa benda yang Wan Faizal, sahabat kita, Wan Jargon, dia buat research macam mana pun, that headline adalah MRT, bina MRT sampai ke Langkawi. So PN ni dia masih lagi tak apa ni lah ya. Tapi saya tengok satu perkembangan yang bagus juga, Syaril. Hari ni PN, Perikatan Nasional di Negeri Selangor, telah umumkan mereka punya kabinet bayangan. So adalah sikit perkembangan yang positif ya. Ketua Pembangkang / Portfolio Kewangan Ekonomi Azmin Ali, Portfolio Pendidikan Semua Manusia Datuk Dr. Halim Samuri, kalau tak silap saya dia ni dulu VC kepada salah sebuah universiti. Portfolio Kerajaan Tempatan Datuk Sri Jamil Saleh, bekas KSU saya dulu dekat KBS. Jadi nampak profesional lah, dia dah umum Exco bayangan di Negeri Selangor. Jadi kita harap bahawa prestasi kabinet ataupun Exco bayangan di Dewan Undangan Negeri Selangor adalah lagi mantap daripada prestasi pembangkang di Parlimen setakat ini. Ya. Okay. Ya, tapi dia bukan hanya prestasi dalam Dewan Parlimen ataupun Dewan Negeri KJ. It is bagaimana pick up isu dan memberikan serangan politik yang legitimate. Dan itu yang PN tak dapat buat. Dan itu yang kita nak cakap tentang orang yang nampak boleh buat lebih baik daripada Perikatan Nasional setakat ini. KJ, you want to bring that in? Tak, saya just nak check. Memang betul lah. MP Langkawi cadang bina MRT dari Langkawi ke Kuah Langkawi. Betul lah. Okay. Anyway, yes. Nak cakap pasal Saddiq. Saddiq. Your favorite guy. You got two favorite people now, right? Isham Jalil and Syed Saddiq. Yeah, so Saddiq hari ni dia bangkitkan bahawa peruntukan dia ditamatkan selepas dia umum bahawa dia tidak lagi menyokong kerajaan perpaduan. Dia kata dia punya peruntukan sudah ditarik ataupun tidak diberi lagi. Dan dalam jawapan yang diberi oleh PMX yang kita sempat dengar tadi, PMX kata bincang dengan TPM. Dan dia maksudkan di sini bukan TPM Zahid Hamidi, tapi TPM Datuk Seri Fazilah Yusof, bincang elok-elok supaya boleh diberikan peruntukan kepada pembangkang. Ya, betul itu yang PM cakap. Tapi poin saya Syaril di sini adalah, nanti kita cakap soal Saddiq dan effectiveness, keberkesanan Saddiq sebagai seorang pembangkang. Nak cakap pasal peruntukan dulu. Saya nak tanya, kenapa kena bincang? Patut benda ni jadi automatik. Ya. Kalau betul-betul nak bawa reformasi institusi, selagi you adalah ahli parlimen, selagi orang itu adalah ahli parlimen, ahli Dewan Rakyat yang dipilih, dia dengan automatik akan mendapat peruntukan dengan syarat-syarat peraturan-peraturan yang ditetapkan oleh ICU, Unit Penyelarasan Pelaksanaan ataupun agensi yang berkenaan. That should be the case. Kenapa pula nak kena bincang dengan TPM? Apa benda ni nak bincang? Dia dah menang, dia wakil rakyat. Tak kisahlah dia daripada PAS ke, dia daripada Bersatu ke, dia daripada Warisan ke, dia daripada KDM Parti ke. Selagi dia adalah wakil rakyat, dia sepatutnya dapat. Barulah reformasi institusi. Syaril? Yes, setuju 100%. Dan benda ni kita bincang banyak kali. Dan dibuat pada zaman Datuk Seri Ismail Sabri. Tapi tak dibuat sebelum itu dengan penuh dan tak dibuat sekarang. Saya fikir KJ mungkin untuk pendengar yang mungkin tidak faham ataupun yang sangsi, kenapa? Mungkin saya jelaskan daripada sudut pandang saya, apa yang mereka fikirkan bila
grup-grup ataupun kelompok yang tak nak bagi peruntukan sama dan sama dengan semua ni, mereka masih lagi berfungsi dalam dunia di mana kalau kita bagi kewangan kepada lawan kita boleh menang. Dan kita tak boleh nak bagi bantu sebarang sikit pun kalau boleh lawan kita, kerana kalau kita bagi maka lebih mudah dia mempertahankan kerusi dia. Susah untuk calon kita nak menang pada election yang seterusnya. Saya tak nak kata benda itu betul atau tak betul. Mungkin di setengah kawasan ada faktor kewangan dan faktor peruntukan boleh membantu populariti seorang wakil rakyat. Tetapi ini soal keadilan. Dan parti yang menjadi parti induk pada kerajaan hari ini adalah keadilan. Jadi kalau perkara macam ni pun dia tak boleh selesaikan, maka satu lagi kekecewaan dalam agenda reformasi yang agak terbantut kebelakangan ini. Ya, saya setuju 100% dengan Charil. Jadi saya harap selepas ni tak perlu bincang lagi lah. Tadi pun saya dengar PM cakap bincang elok-elok dengan Timbalan Perdana Menteri, tak perlu angkuh dan sombong untuk tuntut. Saya rasa kalau tuntut ni tak it's fair because dia dah jadi wakil rakyat. Ya. Jadi saya harap kita melayu lah kepada boleh saya tanya lontarkan satu persoalan umum. Adakah tadi KJ menggunakan perkataan latitude, dan ini sebenarnya sama dengan artikel yang sedang saya tulis lah untuk RSIS yang bila besok dah siap nanti kan kita akan bincang dalam episod mungkin. Tapi saya nak lontarkan persoalan ni. Adakah pentadbiran sekarang adalah pentadbiran yang paling banyak diberi latitude ataupun diberi ruang untuk rakyat tidak marah kepada mereka? Kira maknanya kalau benda-benda yang berlaku setelah kebelakangan ini berlaku pada pentadbiran-pentadbiran sebelum ini, adakah KJ rasakan respon akan vanilla macam sekarang ataupun jauh lebih keras? Dia bergantunglah Syaril sebenarnya ya. Kalau kita tengok kepada platform, kalau kita tengok platform tertentu, contoh TikTok ataupun Facebook, kerajaan yang sedia ada tak ada latitude langsung, dia kena hentam. Dia kena hentam 24 jam sehari, 7 hari seminggu. Tetapi kalau kita pergi kepada Darul mereka, Darul PH, contoh X dulu dikenali sebagai Twitter, tu memang latitude besar lah. Latitude ni dalam bahasa mudah kasih chance lah ya. Dia bukan longitude, latitude ni dia kasih chance. Kita kena cari perkataan Melayu, belum jumpa lagi latitude tu apa. Kita cadang kepada DBP, LATITUD, latitude. And then maksud bagi chance. I think okay ya, bagi peluang. Contoh mungkin PJ betul, mungkin di platform-platform yang lain saya tak nak kata kerajaan ni ada free pass untuk semua di semua tempat, sebab saya pun ada baca komen-komen di Facebook, di TikTok dan sebagainya, ngeri babe. Kalau saya PH dengan BN saya tak akan baca. Tapi kalau kita baca di platform lain, memang dia akan backup gila-gila lah. So it depends. Okay. Ya. Fair point. Yang paling tak ada latitude adalah kerajaan Ismail Sabri lah dulu. Sebab itu memang tak ada pentaksub, tak ada wala non wala un, tak ada wala mael, pada waktu itu. Parti lawan bantai, parti dalam kerajaan bantai, parti sendiri pun bantai. Orang kita pun bantai pada masa tu. We must have been doing something right, I think. Yeah, good times. Okay, back to Saddiq. Ya, jadi Syaril punya point adalah Saddiq boleh mainkan peranan sebagai pembangkang yang efektif. Ya, saya rasa kadang-kadang okay, tapi kadang-kadang dia also excitable and carried away by the moment. Dia kadang-kadang dia nak first hari pertama tu memang dia punya punch sampailah. He landed those punches lah. Hari pertama tu masa dia mencelah tu dia memang top lah. Tapi lepas tu dia kena pick his battles ya. Kadang-kadang dia very excitable. Dia akan pergi cuba lawan semua benda. Yang saya rasa kalau dia nak jadi seorang yang ada keberkesanan yang lebih tinggi, dia boleh adjust sikit. Sure. Ya, itu satu kritikan yang saya fikir pernah kita sampaikan kepada dia, kritikan membina kita harap. Tetapi pada masa yang sama saya tengok bagaimana beliau cuba mengupas isu DNAA misalnya, isu kebantutan reformasi yang berada dalam kerajaan hari ini. Saya tengok interview dengan BFM. Semua itu adalah usaha-usaha yang sepatutnya lah dimainkan oleh pembangkang yang sebenar, iaitu Perikatan Nasional.
nampak usaha-usaha itu belum lagi dapat dibuat pada tahap yang sama. Betul, ada kekurangan juga dan kelemahan yang beliau Sadiq perlu perbaiki, tapi ada juga benda yang positif ataupun yang efektif yang mungkin PN boleh contohi. Tapi satu benda yang menarik hari tu saya tengok masa Sadiq berucap, dia ada sampai 4 telefon yang merakam dia. Do you see that? He's the politician of his generation lah. Dia ada stand untuk 4 telefon. I saw that. Saya gelak. Bobby tak pernah beli saya stand untuk 4 telefon. Dah lah saya tak ada 4 telefon. Tapi dia 4 phones. What do you think he's using those phones for? So someone said, saya tak tahu betul atau tidak, satu untuk setiap platform. So the TikTok angle will be different, the Instagram angle might be different. So dia tak puas hati setakat cross post. Dia kena ada angle yang lain juga, filter yang lain juga. Saya tak tahu ni betul atau tidak, but that will be my guess. That's why dia ahli parlimen dan kita bukan ahli parlimen, sebab dia punya level ni dah lain macam dah. Dia ada semua angle lain, filter lain. Kita pukul rata cross post. Kita ni dah jadi boomers lah. Kita agak boomers berbanding dengan dia lah. He is a politician of the Gen Z generation, which we are emphatically not. Okay, kita akan break dan kembali selepas ini. Selamat kembali ke episod 51 Keluar Sekejap. Syaril, saya tak pasti sempat dengar ke tidak jawapan daripada PMX berkenaan dengan isu DNA di Parlimen. Saya rasa saya dengar tadi. Syaril dengar tadi ke tak? Tak sempat dengar semua. Tak sempat dengar dengan lengkap. Basically apa yang PMX kata adalah ini adalah budi bicara Peguam Negara di bawah perkara 145/3 Perlembagaan Persekutuan, iaitu budi bicara mutlak Peguam Negara sama ada nak teruskan ataupun berhenti sebarang proceeding ataupun sebarang tuduhan di mahkamah. Dan keputusan itu telah pun dibuat oleh Tan Sri Idrus Harun, mantan Peguam Negara yang PMX sebut berapa kali yang telah pun dilantik oleh Yang Berhormat Tan Sri Mahyudin, Perdana Menteri yang ke-8. Dan dia sebut bahawa ini semua keputusan yang telah pun dibuat oleh Tan Sri Idrus sebelum beliau bersara. Dan beliau telah juga menyatakan bahawa Tan Sri Idrus kata perlu dipercepatkan, perlu disegerakan, dan ada beberapa hujah-hujah yang beliau telah, Tan Sri Idrus sebagai Peguam Negara telah terima daripada Peguam Datuk Seri Zahid Hamidi, yang menyebabkan beliau sebagai Peguam Negara yang diberi kuasa di bawah perkara 145 Perlembagaan Persekutuan untuk tidak meneruskan kes dan untuk minta supaya diberikan DNAA, discharge not amounting to acquittal. Kalau saya tengok secara umumnya, PM cuba noktahkan cerita ini dan sekarang ini terpulang kepada rakyat lah, dah kembali ke gelanggang rakyat to decide sama ada mereka nak setuju ataupun nak terima ataupun mereka masih lagi tidak puas hati. Dia jawapan di Parlimen dah diberi. Saya rasa tidak ada jawapan lagi yang PM boleh bagi, sebab saya rasa PM tak akan perhalusi satu persatulah hujah-hujah yang diterima oleh Peguam Negara, sebab logik dia, keputusan dibuat oleh Tan Sri Idrus. Saya tak perlu nak ceritakan keputusan tersebut. Ini memang hak dia, kuasa dia sewaktu dia jadi AG di bawah Perlembagaan 145, perkara 145 dalam perlembagaan, maka habislah cerita, ya. Dan saya tak campur tangan. Itu yang PM cakap. So sekarang ni jadi isu politikal lah, sama ada you nak percaya ataupun tidak, ya. Tetapi walau apa pun, Tan Sri Idrus Harun, you are responsible for this. Itu yang PM cakap. Bukan KJ yang cakap, bukan Keluar Sekejap yang cakap. The fact that a prima facie case, ya, dan PM ada sebutlah bahawa prima facie case ada sebelum ini, ada prima facie case yang diberikan DNA, yang dan PM juga telah sebut ada kes-kes yang melibatkan ahli-ahli parlimen daripada pihak bangkang juga. Tetapi apa yang PM kena faham adalah ini high profile case. Ini melibatkan timbalan Perdana Menteri. Satu negara nak tahu pasal kes ni. That's why it's political. Tetapi apa yang penting pada hari ini, conclusion dia adalah satu, serah kepada rakyat percaya ke tidak, dan kedua, segala-gala kontroversi berkaitan dengan isu DNA Zahid Hamidi ini adalah atas seorang sahaja, iaitu Tan Sri Idrus Harun. Selagi dia tak cakap apa-apa, kita tuding jari kepada Idrus Harun lah. Dialah yang telah buat keputusan untuk memberi ataupun memohon DNA kepada Zahid Hamidi yang telah dipersetujui oleh mahkamah. So this is on you, Tan Sri Idrus Harun.
KJ, we've probably have known that it will come to this lah. Sewaktu keputusan itu berlaku, kita tahu ending dia macam ni. Ending dia akan katakan ini adalah salah, ataupun bukan salah lah, tapi keputusan oleh AG sendiri, dan that's it. Dan secara teknikalnya saya fikir bukanlah itu jawapan yang tak benar, tapi of course persoalannya yang tak perlu kita sebut kat sini bermain di semua orang punya minda. Dan macam KJ katakan, ini adalah hal politik yang masing-masing kena buat pendirian ataupun fikir sendirilah. Pandai-pandai lah fikir sama ada betul atau tidak. Sama macam 1MDB dulu KJ. Apabila AG ditukar, itu adalah budi bicara Perdana Menteri kan, tak ada kena-mengena dengan sebarang siasatan yang sedang berlaku pada waktu itu. So mungkin penyokong-penyokong Pakatan Harapan pada waktu itu, 2014 ke 2015 ke, pun percayalah bahawa apa yang berlaku pada Gani Patail semua itu tak ada kena-mengena. It's just budi bicara kebetulan ya. So itulah, samalah pada hari ini. Pandai-pandailah kita buat pendirian sendiri. Dan saya rasa kita tak akan ever get to the bottom of this case, sebab the system is designed in that way. Nak kata noktah lah dari segi jawapan, tetapi sebenarnya apa perkiraan dalam otak Tan Sri Idris Harun untuk membuat keputusan tersebut, kita tak akan tahu, dan mungkin we will never know. Kita tak akan tahu selama-lamanya. So saya rasa Tan Sri Idris Harun tak akan muncul untuk menjelaskan. Dia akan retire, and disappear into retirement after this. I doubt that he will come to the committee and explain himself. Dan walau dia ada jawatan kuasa pilihan khas kabinet, ni parlimen yang apparently telah pun panggil beliau, kalau dia datang pun mungkin dia akan bagi jawapan standard lah, jawapan penjawat awam. Ya, ada beberapa hujah yang saya terima dan saya telah buat keputusan untuk tamatkan. Itu sajalah. Then I think that will be the end of the case. Dan saya pun tak nak dituduh sebagai seorang yang gila talak. So saya pun okay lah. This is on you, Idris Harun. So ada isu satu lagi Syarul nak bincang ringkas? Isu berkenaan dengan penjualan saham LTAT ataupun penjualan saham LTAT dalam Bausted Plantations. Isu Bausted lah yang dimainkan di Parlimen juga, tak silap saya, oleh ahli-ahli Parlimen Pembangkang Perikatan Nasional. Pada 24 Ogos yang lalu, KL Kepong, satu syarikat ataupun konglomerat besar tempatan yang aktif dalam industri sawit, memuktamadkan perjanjian kerjasama strategik dengan LTAT dan BHD, Bausted Holdings Berhad, yang menyaksikan KLK mengambil alih 33% saham Bausted Plantations dengan pertimbangan tunai 1.15 bilion. Pada tamat cadangan pengambil alihan ini, BHB dan LTAT akan memiliki baki kepentingan kira-kira 35% dan KLK akan memegang majoriti lah, akan pegang 65% kalau betul bacaan saya. So 65% will end with KLK and 35% with LTAT, berbanding dengan hari ini di mana LTAT yang memiliki 100% Bausted Holdings basically owns all of Bausted Plantations hari ini. In the end, after this plan, selepas perancangan pengambil alihan ini, apa yang akan berlaku dengan privatisation dan sebagainya, Bausted Plantations ni yang sekarang ni disenaraikan di bursa akan pergi ke privatize, dan KLK will own the majority of it, LTAT less. Jadi dah tentu disebabkan KLK bukan syarikat Bumiputera, berbanding dengan Bausted, berbanding dengan LTAT, dia dipersoalkan oleh pembangkang. Kenapa jual saham syarikat LTAT kepada swasta? Soal wakil pembangkang Wan Ahmad Faisal mempersoalkan tindakan Putrajaya membenarkan Bausted Holdings, anak syarikat LTAT, menjual sahamnya di dalam Bausted Plantations kepada KLK. Beliau berkata tindakan melepaskan sejumlah saham berkenaan kepada syarikat swasta hanya menggagalkan sasaran negara untuk meningkatkan pemilikan equity Bumiputera. Ini soal equity Bumiputera lagi. Saya nak tanya, kata Wan Faisal, apakah rasional kita izinkan pemilihan saham ini kepada KLK? Kenapa tak dijual kepada Saim Dabi di bawah PNB kalau benar kita mahu mencapai sasaran RMK12 untuk pegangan equity Bumiputera terus diperkasakan? Jadi ada sedikit sebanyak isu politik identity dan politik equity Bumiputera lah
Dan ada penjelasan daripada Datuk Seri Mak Hassan, Menteri Pertahanan, di mana dia berkata bahawa ia membabitkan jualan saham hanya sebanyak 33%, dengan LTAT dan Bausted masih berpeluang menjadi antara pemegang saham utama selepas transaksi itu. Beliau berkata dari perspektif LTAT, penjualan sebahagian saham ini perlu dilaksanakan dengan segera bertujuan membolehkan penyelesaian masalah aliran hutang Bausted sebelum tahun kewangan berakhir 31 Disember. Basically, Menteri Pertahanan kata ni adalah keperluan lah, penjualan ni perlu. Dan sebab itu ia berlaku. KJ, saya nak bagi pandangan sedikit sebelum saya serahkan pada KJ. Bagi saya, ini konsisten dengan apa yang saya katakan beberapa episod yang lepas berkenaan dengan apa function dan tanggungjawab dana seperti LTAT. Saya nak tegaskan bahawa LTAT ni first priority dia, keutamaan pertama dia sepatutnya adalah untuk buat apa yang terbaik untuk ahli-ahli dia. Ahli dia pesara tentera. LTAT ni bukan khazanah, bukan MOF, dia bukan ambil duit kerajaan, dia bukan ambil duit Petronas, dia bukan ambil duit cukai umum sekalipun. Dia ambil duit pesara tentera. Pesara tentera tak duit dengan LTAT, dia minta LTAT jaga duit ni, invest duit ni, bagi pulangan yang terbaik kepada pesara tentera. Jadi dalam hal ini, bila dia nak jual, LTAT nak jual, dia buka untuk bidaan yang saya baca dalam berita yang lain. Hanya 5 syarikat yang masuk. Sime Darby contohnya tak masuk dalam bidaan itu. Satu-satunya syarikat Bumi Putra yang masuk dalam bidaan adalah Tradewinds, iaitu milik Syed Mukhtar lah. Dan LTAT telah menetapkan dengan proses pembinaan yang kompetitif yang open ini bahawa KLK telah beri harga yang terbaik, deal yang terbaik. Antara deal yang dimeterai dengan KLK ni KJ adalah plot tanah Batu Kawan dan Semenyih yang sekarang ini milik Bausted Plantations, dikeluarkan daripada deal ini. Dan LTAT masih boleh majukan plot ini. KLK tak ambil plot tanah yang berharga itu. Jadi bagi saya, poinnya ialah first priority LTAT is to do the best for its holders. Dan kalau dengan proses bidaan kompetitif mereka mendapati bahawa KLK adalah pembeli yang terbaik, memberi pulangan yang terbaik kepada LTAT, maka bukankah tanggungjawab LTAT untuk mengambil keputusan itu dan menjual kepada pembida yang terbaik itu. Saya tak berapa minat dengan naratif menjual aset ni. Seolah-olah kalau sebarang entiti Bumi Putra menjual aset, maka itu adalah satu perkara yang tak baik. Kita pegang aset selama-lamanya, kalau aset itu tidak memberi pulangan pun no point. Buat apa kita ada pengurus dana seperti LTAT? Kalau urusan dana hanyalah untuk ambil satu pembelian dan pegang aset itu sampai bila-bila, that is not the point. Sedangkan urusan dana ialah untuk membuat pelaburan dan bila sesuai, exit pelaburan itu bila perlu. Dan kalau aset itu hanya boleh membawa nilai yang terbaik, sekiranya ada partnership dengan kelompok yang lebih baik, contohnya KLK, maka buatlah keputusan itu supaya mendapat pulangan yang lebih baik daripada pegangan yang lebih kecil, dan wang yang dapat daripada penjualan itu boleh digunakan kepada pelaburan yang juga boleh mendapatkan pulangan yang lumayan. Jadi bagi saya, jangan politikkan isu ni lah. Saya tak berapa minat kalau Perikatan Nasional nak katakan ini semata-mata KLK ni syarikat bukan Bumi Putra, so tak boleh jual. Dan sampai bila kita tak akan maju? Sampai bila kita akan terus menerus bermasalah dan berpolemik seperti ini? Dan juga penonton yang tidak beberapa mengikuti berita urus niaga ataupun berita korporat, berita ekonomi seperti ini. Ini berkenaan dengan ladang yang dimiliki oleh Lembaga Tabung Angkatan Tentera melalui syarikat, anak syarikatnya Bausted Holdings Berhad, dan juga ada pegangan secara langsung oleh LTAT itu sendiri kepada satu syarikat yang dikenali sebagai Bausted Plantation Berhad. Dan seperti mana yang Syara sebutkan tadi, ada keperluan duit daripada pihak Bausted Holdings dan dia kena jual dia punya aset untuk dapatkan duit untuk membayar hutang dan sebagainya. Dan dalam skim ini ataupun dalam penjualan ini akhirnya selepas dibuat satu MGO Mandatory General Offer,
Baustet Plantation Berhad yang sekarang ini dimiliki oleh LTAT dan juga Baustet Holdings akan dimiliki 65% oleh KL Kepong, ya. Apa yang Syaril tak sebutkan tadi, KL Kepong ini adalah syarikat Malaysia tetapi yang dikuasai oleh usahawan-usahawan berbangsa Cina lah, dan 35% akan dipegang oleh Baustet Holdings dan juga lembaga tabung angkatan tentera. Jadi timbullah isu kononnya tanah-tanah ladang yang dimiliki oleh agensi Bumiputera, walaupun lembaga tabung angkatan tentera adalah agensi untuk semua pesara tentera, tak kira lah Bumiputera ke tak Bumiputera, dilepaskan ke tangan usahawan-usahawan Cina. Ya, kami di Keluar Sekejap memang tak sukalah bincang dari sudut tersebut. Cuma kita ambil maklum bahawa perkara ini menimbulkan kebimbangan dan kita rasa benda ni dibangkitkan contohnya oleh Saudara Wan Ahmad Faizal, Ahli Parlimen Machang, sebab nak exploit kebimbangan rakyat. Kononnya tanah diberikan kepada syarikat-syarikat bukan Bumiputera, dijadikan sebagai racial issue dan sebagainya. Saya setuju bahawa perkara ni tak sepatutnya dibincangkan dari sudut ataupun kanta perkauman ataupun racial, dan juga kita kena ambil kira bukan hanya tanggungan hutang ataupun keperluan duit daripada Baustet Holdings, Syaril, tetapi kalau kita tengok dari segi ladang Baustet Plantation ni 32,000 hektar kalau tak silap saya, hampir 50% daripada ladang mereka pokok kelapa sawit lebih daripada 20 tahun. Jadi memerlukan penanaman dah lepas tempoh yang paling produktif. Dah terlalu matang. Perlu penanaman semula, dan penanaman semula tu mungkin akan mengambil ataupun menelan perbelanjaan 500-600 juta ringgit Malaysia. Dan kita tahu bahawa mungkin sekarang ini Baustet tidak ada kemampuan untuk buat yang sedemikian. Dan seperti mana yang Syaril kata tadi, kita tak tahu proses penjualannya. Dia bukan kerajaan, jadi dia tak perlu ada tender dan sebagainya. Dia mungkin perbincangan, they sent out feelers to the industry dan sebagainya. Tapi kita tahu bahawa Tradewinds mungkin telah memberi juga tawaran kepada mereka. Tradewinds ini, okay, saya baca laporan media, dia buka pada semua. Tapi Sime Darby tak masuk. Buka kepada semua. Okey, buka kepada semua. Tradewinds ini adalah syarikat peladangan yang dimiliki oleh Tan Sri Syed Mokhtar Bukhari. I think maybe made an offer, tapi tawaran tersebut tidak seperti mana yang dibuat oleh KL Kepong. Cuma saya nak tambah dua perkara, Syaril, di sini. Satu, ya betul, ada dua bidang tanah utama yang dikeluarkan, di-carve out daripada deal ini supaya masih dapat dibangunkan oleh Baustet. Tetapi Baustet Plantation masih punyai banyak lagi bidang tanah. Jadi kita tak tahu apakah perancangan KL Kepong untuk bidang-bidang tanah tersebut. It's not just those two pieces of land, but also other pieces of land, and land that can be converted into residential commercial land later untuk dibangunkan, ya. Mungkin selepas tak digunakan sebagai ladang dan sebagainya. Jadi itu ada juga impact dari segi dia punya masa depan dan juga impak kepada pegangan hartanah kemudian lah, kalau kita betul-betul nak bincang perkara tersebut. Sebab mungkin KL Kepong dia tak akan fokus kepada rumah mampu milik ataupun rumah mampu beli. Dia akan lebih kepada pro rumah ikut harga pasaran. So itu something that we have to bear in mind lah, ya. Bukan satu immediate concern, tetapi akhirnya bila kita jual ladang itu datang dengan tanah dia juga, ya. Ada tanah yang sedang diusahakan, ada tanah yang belum lagi diusahakan, yang boleh di-convert untuk dijadikan sebagai pembangunan ataupun property development. Yang kedua, Syaril, adalah a bigger question about plantation and GLC. Ya, dan ini perkara yang saya cuba fikirlah, sebab kita tengok ada banyak GLC yang struggle dengan aset peladangan ni. Baustet bukanlah yang pertama. Kalau kita tengok dari segi FFB yield, fresh fruit bunch yield, Baustet dia lower than the industry average, jauh lebih kurang daripada syarikat-syarikat yang diusahakan oleh pemilik syarikat itu sendiri, iaitu usahawan, entrepreneur operated plantation, seperti IOI, seperti KL Kepong, seperti United Plantations. These are all owner operated, ya. Jadi dia, sebab saya difahamkan plantation ni, Syaril, is a very detail based business.
dan kalau dia tak betul-betul teliti detail dan juga cash flow, perbelanjaan dan sebagainya, dan ada terlalu banyak ketirisan, that's when you can get into trouble with plantation, because plantation bukan operasi biasa, Syaril. Dia terletak di gata-gata tempat. Kenapa hold on. GLC macam Baustad tak boleh buat? What is the weakness there? The weakness is bila ada business yang memerlukan hands-on detailed operations dan you are not incentivized sebab itu bukan duit you. Ya, betul lah, you digajikan oleh syarikat tersebut, tetapi it's not your personal P&L, it's not your personal bottom line. Jadi dia lain. This is the old school pengasas-pengasas ladang-ladang seperti UPB Plantation, the Beck Nielsen family from Denmark, KLK punya family. They started off at the plantation. IOI, they started off at the plantation, really learning the business di estate, duduk bersama dengan pekerja-pekerja estate supaya mereka memaksimumkan yield, memaksimumkan revenue dan mengurangkan cost. Dan saya melihat bukan tidak ada GLC yang boleh buat. One can argue that Sime Darby Plantation is quite successful of the GLCs, but one can also argue that Sime Darby inherited the best practices of the colonial plantation pada satu ketika dahulu. Sime Darby, Golden Hope, Guthrie dan sebagainya. Baustad, yes, is an old company, tetapi mungkin dia tak dapat inherit the structures, the institutional structures and controls seperti mana yang ada di Sime Darby. I don't know. Ya, tetapi ada sesuatu yang perlu kita cakap, sama ada GLC structure di mana incentive structure untuk manager dia lain, gaji, bonus. Tetapi kalau owner operated, dia bukan hanya gaji dengan bonus, Syaril. It's your personal P&L tau. It's your personal bottom line. If this goes belly up, you go belly up. Yeah, it's not just you losing your job and moving on. Yeah. Jadi saya tengok mungkin something to be said there lah. Saya menarik pemerhatian KJ tu. Cuma kalau saya boleh carry on sikit, why is it different for plantations compared to any other business, KJ? Sebab apa yang kritikan yang KJ berikan ini ataupun kritik yang KJ berikan ini mungkin terpakai untuk semua perniagaan lain. I'll tell you why. I'll tell you why. Because plantation is yes, there are businesses, ada urus niaga dan juga perniagaan-perniagaan lain di mana operasi mereka berada di rata-rata tempat. Tetapi bandingkan itu, contohnya Syaril, you ada kedai di rata-rata tempat, you ada logistik company dengan lori di rata-rata tempat, tetapi pemantauan dia adalah lebih mudah daripada pemantauan yang berlaku di plantation, di kawasan-kawasan yang terpencil, yang kawasan-kawasan pedalaman, kawasan-kawasan luar bandar, to exert the sort of institutional and corporate controls and QC all the way into all these plantation berpuluhan-puluhan ribu hektar. That requires people that you trust. That requires you having experience on the ground. Itu memerlukan pengalaman yang berada di lapangan oleh pemilik syarikat ataupun pemilik ladang itu sendiri. Ini memerlukan kepercayaan yang telah dibina bertahun-tahun dengan pengurus plantation, dengan plantation manager that you know like your own family. Yeah, that's what I'm saying. I think plantation business is slightly different to other business, Syaril. Okay. Never thought of it that way. Great point. Yeah. Cuma saya nak tambah satu lagi apa yang ataupun tegaskan apa saya cakap awal tadi, KJ. You brought up this particular point about GLC dan plantations. Saya nak kembali tegaskan sekali lagi pandangan saya lah bahawa soal jual aset ni, soal naratif jual aset ni benda yang kita kena uruskan lebih baik, KJ. Dan saya harap kerajaan, pentadbiran PMX dan lain-lain tidak takutlah untuk berhadapan dengan kritikan ini dan tidak fold apabila ada tekanan politik dalam hal-hal seperti ini. Kerana ya kita faham isu keresahan Bumiputera dan kita menjiwai proses itu ataupun isu itu, KJ. Cuma jangan kita terlalu scetic memikirkan kalau jual aset maka semata-mata itu adalah automatik rugi. Sedangkan bila kita jual itu akan dapat pulangan dan pulangan itu boleh digunakan untuk melabur tempat lain. Tak boleh satu dimensi. Perikatan Nasional dan juga pejuang politik Melayu ni jangan satu dimensi sangat. Kerana kalau terlalu satu dimensi kita akan mempolitikkan setiap transaksi yang membabitkan bukan Bumiputera. Dan kalau itu yang berlaku, susah untuk kita majukan hal ini ataupun agenda yang sebenarnya hendak kita majukan. Okay, Syaril, saya rasa cukup di situ saja. Selamat
beristirahat dan Kerja bukan istirahat. Ni bekerja, beristirahat di Spanyol, di Marbella, di Andalusia, di Mediterranean, di Gibraltar, di Maghribi, di mana saja anda akan berada. Take care. Alright, see you next episode.